Undang-undang ekonomi 100 juta %. Di tengah-tengah Venezuela yang bagaikan neraka, di mana membawa seikat uang ke kedai pun tidak cukup untuk membeli sekeping roti, dan tiada secebis harapan yang dapat ditemui, hiduplah seorang wanita berusia 24 tahun bernama Isabella yang menempuh hidupnya dengan lebih gigih daripada sesiapapun. Beliau adalah lulusan terbaik dari Universiti Teknologi Kebangsaan, dan mempunyai kemahiran pengatur caraan yang jenius. Namun, apabila negaranya runtuh, masa depannya terbelenggu dalam cengkaman kemiskinan. Siang hari, dia mencangkul tanah di ladang ubi kentang ayahnya di bawah terik mentari, dan malamnya, dia bekerja sebagai pelayan di gerai makan yang kotor dan sesak dengan pelanggan mabuk. Dia terpaksa bekerja selama 14 jam sehari. Tidak mampu membeli komputer, dia belajar dengan menyalin kod sumber pengatur caraan menggunakan pen mata bola di belakang resit atau tisu yang dibuang pelanggan. Pada suatu hari, ketika dia sedang menahan diri dengan menggigit bibir, seorang lelaki muncul dan mengubah hidupnya dari pangkal. Dia adalah Kenji Inoue, seorang jurutera berusia 38 tahun dari sebuah syarikat kejuruteraan multinasional Jepun, yang dihantar untuk pemeriksaan penyelenggaraan loji penapisan minyak. Secara kebetulan, dia singgah di gerai makan itu dan menemui Isabella yang sedang menulis algoritma kompleks di atas tisu berminyak. Dia serta-merta melihat bakat jenius yang tersembunyi di sebalik penampilan sederhana Isabella. Bakat Anda terlalu berharga untuk dibiarkan repot di sini. Mari ikut saya ke Malaysia. Percaya pada kata-kata penuh keyakinan beliau, Isabella mempertaruhkan segalanya dan menaiki pesawat ke negara yang tidak dikenali itu. Beberapa tahun kemudian berlalu. Apakah keajaiban yang berlaku kepada wanita yang dulunya hanya berpendapatan Rp100 sebulan ini? Kisah transformasi hidup Isabella, dari realiti yang bagaikan tong sampah, menemui peluang di Malaysia dan berkembang mekar. Mari kita dengar bersama kisah ajaib ini sekarang. Nama saya Isabella. Kampung halaman saya ialah Venezuela, Amerika Selatan. Lebih tepat lagi, di Los Teques, sebuah kawasan kira-kira 1 jam perjalanan dari ibu kota. Ketika saya dilahirkan pada tahun 1994, orang dewasa pada masa itu memanggil negara kami sebagai Arab Saudi Amerika Selatan. Jika Anda menggali tanah, minyak, emas hitam itu akan mengalir keluar tanpa henti. 1 liter petrol lebih murah daripada 1 liter air. Ia adalah tanah yang diberkati, secara harfiah. Ayah saya seorang petani ubi kentang yang jujur. Berkat tanah yang subur, hasil titik pelu ayah kami cukup untuk memberi makan 3 beradik sehingga kenyang. Pada hujung minggu, seluruh keluarga akan menaiki truk pikap lama ayah untuk berkelah jauh di pergunungan. Kenangan indah dan damai itu masih segar dalam ingatan saya sehingga kini. Pada masa itu, saya adalah seorang gadis yang penuh impian, suka melukis dengan ranting kayu di tanah. Ayah saya akan melihat saya dan berkata, "Isabella, kita ini akan menjadi seorang cendekiawan hebat pada masa depan," sambil membelai kepala saya dengan tangannya yang kasar. Sentuhan itu mungkin kasar, tetapi ia lebih hangat daripada apapun di dunia, dan saya ingin menjadi anak yang memenuhi harapannya. Namun, kebahagiaan itu hancur berkecai sebelum saya menamatkan sekolah rendah. Orang dewasa memanggilnya revolusi, tetapi bagi keluarga kami, ia adalah yang terburuk. Kerajaan berubah, dan semuanya mula berubah. Mereka menjerit tentang membantu orang miskin, tetapi ladang ubi kentang ayah saya yang miskin itu layu sedikit demi sedikit. Titik perubahan berlaku pada awal tahun 2010-an. Saya masih ingat dengan jelas. Kerajaan melancarkan dasar percuma dan menghentikan impor baja. Akibatnya sangat menyedihkan. Tanah yang tidak dapat memperoleh baja menjadi tidak subur, dan ubi kentang ayah saya mula repot.
Alat ganti untuk mesin juga tidak dapat diperoleh. Ini karena semua barangan import dikawal. Isabella, belajarlah. Satu-satunya jalan keluar dari tanah ini adalah otakmu. Ayah saya selalu berkata begitu sambil memikul beg ubi kentang yang sudah mula repot. Setiap kali saya melihat kedutan yang dalam di mata ayah, hati saya terasa seperti akan pecah. Mungkin dari situlah saya mula belajar dengan bersungguh-sungguh. Jika elektrik terputus, saya akan menyalakan lilin untuk menyelesaikan masalah matematik. Jika tiada pengangkutan, saya akan berjalan kaki sejauh 10 km pergi balik ke sekolah. Tapak kasut lama saya haus, dan lepuh di tapak kaki saya berulang kali timbul dan pecah, tetapi saya tidak dapat berhenti. Ini karena, walaupun masih muda, saya sangat menyadari hakikat bahwa sayalah satu-satunya harapan untuk menyelamatkan keluarga saya dari lumpur kemiskinan. Usaha saya tidak sia-sia. Saya diterima masuk ke Universiti Teknologi Kebangsaan, universiti terkemuka di Venezuela, dalam jurusan kejuruteraan komputer dengan cemerlang. Pada hari saya menerima surat tawaran, ayah ingin mengadakan jamuan perayaan di seluruh kampung, tetapi kami tidak mempunyai uang, jadi kami hanya memainkan musik dengan kuat di radio lama sebagai ganti. Saya sudah cukup gembira dengan itu. Namun, romansa kampus, tiada apa-apa pun untuk saya. Saya tidak mempunyai uang untuk membeli satu pun komputer riba. Semasa kuliah, sambil melihat demonstrasi pengekodan profesor yang canggih, saya tekun menyalinnya ke dalam buku nota saya. Ketika orang lain menaip papan kekunci komputer riba terkini, saya mengekot di atas kertas dengan pen mata bola RM1. Saya membina logik di atas kertas dan melakukan kompilasi dalam kepala saya. Jika saya gelung di sini, memori akan terbuang. Saya perlu mengurangkan pemboleh ubah. Jika saya menggunakan penunjuk seperti ini, ia akan menjadi lebih cepat. Rakan-rakan saya berbisik-bisik melihat saya. Budak tuh tak ada komputer pun, kan? Budak yang mengekot atas kertas tuh. Saya terlalu tertekan sehingga tidak mendengar apa-apa. Saya percaya bahwa sebaik sahaja saya tamat pengajian, kemiskinan yang membosankan ini akan berakhir. Saya yakin bahwa sebaik sahaja saya mendapat diploma, saya akan mendapat pekerjaan di syarikat IT global dan menyelamatkan keluarga saya dari kemiskinan. Saya bertahan dengan harapan itu sahaja. Namun, pada tahun 2018, realiti negara saya yang saya hadapi apabila saya lulus dari universiti adalah sangat menyedihkan. Inflasi yang membunuh telah mengubah uang kertas menjadi kertas kosong. Sekat uang kertas berselerakan di tepi jalan seperti sampah, tetapi dengan uang itu, saya tidak dapat membeli sekeping roti pun. Rak-rak pasar raya kosong, dan orang ramai menggeledah tong sampah mencari daging busuk. Hospital tidak mempunyai obat-obatan, dan kanak-kanak mati satu demi satu. Syarikat global seperti Microsoft dan Google telah lama menarik diri, dan satu-satunya pekerjaan IT yang tinggal ialah menguruskan laman web propaganda kerajaan atau mencipta program manipulasi mata uang haram di pasaran gelap. Diploma saya dan sijil-sijil cemerlang itu hanyalah cebisan kertas yang tidak dapat ditukar dengan sebungkus ubi kentang pun, tiada pilihan lain. Sebagai anak sulung, saya perlu segera mencari uang. Hari saya bermula pada jam 4 pagi. Sebelum matahari terbit, saya memakai pakaian kerja yang lembab dan koyak lalu menuju ke ladang ubi kentang bersama ayah. Saya mengayun cangkul sambil menghirup udara subuh yang bercampur dengan bau gas yang memuakkan dari loji penapisan minyak. Tangan yang sepatutnya memegang buku teks menjadi kapalan, dan buku jari saya yang sepatutnya mengekot, penuh dengan kotoran tanah hitam. Isabella, maafkan ayah. Ayah ini tidak berguna, menyebabkan kamu menderita begini. Keluhan ayah yang kedengaran dari belakang badannya yang membongkok membuatkan saya lebih menderita. Ayah mengerang kesakitan setiap malam, tetapi kami tidak mempunyai uang untuk ke hospital.
malah untuk membeli obat penahan sakit pun tidak mampu. Setiap kali melihat keadaannya, saya berasa gerun dengan ketidakberdayaan saya. Selepas bekerja keras di ladang sehingga jam 3 petang, seluruh badan saya terasa seperti akan pecah. Namun, tiada masa untuk berehat. Selepas pulang ke rumah dan membilas lumpur serta peluh dengan air sejuk, saya menuju ke medan perang kedua saya. El Sol, sebuah gerai makan lama yang kebanyakannya digunakan oleh pekerja dari pinggir bandar Caracas. Ini adalah tempat kerja kedua saya. Tugas saya adalah untuk melayan dan mengambil hati pelanggan. Tempat itu yang dipenuhi bau peluh dan alkohol murah adalah neraka lain bagi saya. Cik adik, hari ini cantiklah. Oi, dia nih lulusan terbaik university, kan? Tolong Kirani. Pelanggan tetap yang mabuk akan lebih nakal mengusik saya apabila mereka tahu saya lulusan university kebangsaan. Ia memalukan. Saya rasa ingin sahaja menanggalkan apron dan melarikan diri. Namun, tip yang mereka berikan dalam keadaan mabuk. Sedikit dolar itu terkumpul menjadi yuran sekolah adik-beradik saya dan obat penahan sakit ayah. Harga diri tidak dapat membeli roti. Saya terpaksa menggigit bibir dan memaksakan senyuman. Apabila pelanggan berkurangan, saya akan mencangkung di atas beg beras di sudut dapur dan mengeluarkan buku nota kecil saya dari poket. Apabila saya menemui ruang putih di belakang resit yang dibuang pelanggan atau tisu yang berkedut, saya akan mengambil pen mata bola seperti kebiasaan. Saya akan menulis algoritma yang saya pelajari hari itu atau pengoptimuman yang terlintas di pikiran. Sudut gerai makan yang berbau minyak itu adalah makmal kecil saya sendiri. Kod yang tidak dapat saya jalankan karena tiada komputer. Namun, hanya pada saat saya mengembangkan logik dengan hujung pen mata bola dan mencari ralat dengan kompilasi dalam kepala saya dapat melupakan kelaparan dan kesengsaraan saya. Suatu hari nanti, saya pasti akan menaik papan kekunci sebenar. Siksaan harapan itu sahajalah yang membuat saya terus hidup. Ketakutan bahwa hidup saya akan berakhir begitu sahaja di sudut gerai makan ini menghantui saya. Sehingga pada suatu malam musim panas yang terik pada tahun 2018, pintu gerai makan terbuka dan seorang lelaki masuk. Hari itu sangat panas. Penyaman udara telah lama rusak, dan kipas siling lama hanya mengacaukan udara suam. Gerai makan itu dipenuhi bau peluh, asap rokok lembab, dan suara bising orang mabuk. Di tengah-tengah hingar-bingar itu, saya menyeret kaki saya yang berat sambil membawa botol bir. Pikiran saya penuh dengan adik perempuan saya yang sakit di rumah. Obatnya sudah habis, jadi jika saya tidak mendapat tip hari ini, adik saya akan demam panas sepanjang malam lagi. Oi, Isabella, birni suamlah, bawa ais. Seorang pelanggan tetap menjerit. Dia seorang lelaki yang bekerja di syarikat subkontraktor loji penapisan minyak, dan dia melepaskan tekanan dengan mengusik saya apabila dia minum. Maaf, encik. Mesin ais rusak. Jangan bagi alasan. Kalau tak ada, pergi beli. Dia meludahkan tulang ayam yang separuh dimakan ke lantai dan memaki hamun. Saya mengatupkan bibir saya rapat-rapat, mengambil penyapu, dan menyapu lantai. Air mata hampir menitis melihat diri saya yang menyedihkan, mengutip tulang ayam yang melekat di lantai, tetapi saya menahan diri. Kalau menangis, saya kalah. Pada masa itulah, pintu gerai makan terbuka, dan seorang lelaki yang tidak dikenali masuk. Dia memakai pakaian kerja, tetapi suasananya sama sekali berbeza daripada pekerja kasar yang biasa keluar masuk gerai makan ini. Walaupun badannya berlumuran tanah, penampilannya kemas, dan yang paling penting, pandangannya tajam. Dia adalah seorang lelaki Asia. Dia melihat sekeliling sekali, kemudian duduk diam di meja yang paling sudut. Saya mengelap tangan saya dengan tisu dan berjalan ke arahnya. Selamat datang. Apa yang encik ingin pesan? Nasi goreng 1, dan air sejuk segelas, tolong.
bahasa Spanyolnya kekok, tetapi nada suaranya penuh kesopanan. Lelaki-lelaki di kawasan ini biasanya memanggil saya Oi atau kakak. Saya berasa pelik, tetapi selesa, karena seorang warga asing yang baru pertama kali bertemu menggunakan bahasa sopan dengan saya. Dialah Kenji Inoue, seorang jurutera yang dihantar dari Syarikat Pembinaan Besar Jepun. Sejak hari itu, dia selalu datang ke gerai makan kami pada jam 7 malam. Pesanannya selalu sama, nasi goreng dan sebotol air berkarbonat. Dia tidak pernah minum alkohol. Saya tidak boleh minum alkohol karena ada pemeriksaan keselamatan di tapak esok. Etika profesionalnya sangat berbeza daripada lelaki-lelaki di tanah ini yang hidup bermandikan arak. Saya merasakan kekaguman yang aneh terhadapnya. Selama kira-kira 30 menit dia makan, itu adalah satu-satunya masa saya dapat bernafas sepanjang hari. Apabila pelanggan berkurangan, dia akan bercakap dengan saya. Kerja di ladang hari ini tidak terlalu susah, kan? Isabella, senyuman Anda sangat cantik. Walaupun susah, jangan lupa senyum. Ia adalah perbualan kecil, tetapi perhatian hangat yang terkandung di dalamnya perlahan-lahan mencairkan hati saya yang beku. Dia melayan saya sebagai seorang manusia yang perlu dihormati, bukan sekadar seorang pekerja gerai makan. Insiden itu berlaku pada malam, seminggu selepas dia mulai datang ke gerai makan. Hari itu adalah hari gaji, jadi gerai makan itu sesak sehingga tiada ruang untuk bergerak. Beberapa rakan sekerja yang sudah mabuk teruk masuk. Nampaknya mereka sudah minum di tempat lain, mata mereka kuyuh. Oi Isabella, abang hari ini untung besar. Mari sini tuang arak. Seorang lelaki menggenggam pergelangan tangan saya sambil melambai seikat uang. Tangannya yang kasar mencengkam pergelangan tangan saya. Lepaskan saya. Saya cuma pelayan. Jangan banyak cekadak, Oi, apa guna kau grad university bagus. Sekarang nih tugas kau layan arak aku. Dia ketawa terbahak-bahak dan coba memegang pinggang saya. Pelanggan lain di gerai makan itu hanya melihat dengan geli hati. Jangan, saya menjerit dan menolaknya, dan ekspresinya berubah menjadi marah. Budak ni berani melawan, ada duit, semua boleh buat. Dia mengangkat tangannya. Saya memejamkan mata rapat-rapat, bersedia untuk kesakitan yang akan datang. Bam, kedengaran bunyi yang tumpul tetapi kuat, namun saya tidak merasakan kesakitan apa-apa. Dengan berhati-hati, saya membuka mata, dan di hadapan saya, ada punggung yang tidak dikenali. Punggung yang tidak besar tetapi tegap, memakai pakaian kerja. Ia adalah Kenji. Dia berdiri di hadapan saya, memegang lengan lelaki itu di udara. Lepaskan tangannya. Suara yang rendah tetapi dingin. Suara yang mengancam sehingga membungkam bunyi bising di gerai makan serta-merta. Jika Anda sudah minum, bukankah sopan untuk pulang dengan tenang? Apa yang Anda lakukan kepada seorang wanita yang tidak suka? Lelaki itu meronta-ronta coba melepaskan tangannya, tetapi genggaman Kenji sangat kuat. Kau siapa nih? Datang negara orang berlagak siapa? Saya pelanggan tetap gerai makan ini. Tolong benarkan saya makan dengan tenang. Kenji menepis lengan lelaki itu dengan kuat. Lelaki itu terhuyung-huyung ke belakang. Rakan-rakannya berdiri serentak, tetapi kecut perut dengan pandangan dingin Kenji. Ia adalah pandangan yang begitu kuat sehingga terasa seperti ancaman. Lebih baik Anda pulang sebelum saya panggil polis. Jangan pikir di sini tiada kamera keselamatan. Tentu saja, tidak ada kamera keselamatan di gerai makan ini. Namun, lelaki-lelaki itu, yang gentar dengan sikap Kenji yang berani, memaki hamun sambil melarikan diri keluar dari gerai makan. Kesunyian meliputi gerai makan itu. Kenji perlahan-lahan menoleh ke belakang dan melihat saya. Awak oke. Satu perkataan pendek itu membuat jantung saya berdegup kencang. Dalam 24 tahun hidup saya
Selain ayah, dialah lelaki pertama yang melindungi saya. Kaki saya lemah, dan saya hampir terduduk, tetapi dia menyokong saya, tangannya kasar tetapi hangat. Terima kasih banyak-banyak. Dia tersenyum kecil kepada suara saya yang menggeletar, kemudian kembali ke tempat duduknya seolah-olah tiada apa-apa berlaku, dan menghabiskan makanannya. Malam itu, walaupun sudah pulang ke rumah, degupan jantung saya tidak reda. Punggung lelaki itu, suara lelaki itu, dan sentuhan tangannya yang hangat yang menyokong saya tidak lekang dari pikiran saya. Beberapa hari kemudian, saat yang ditakdirkan tiba. Waktu itu pelanggan agak lengang. Kenji seperti biasa, selesai makan, membuka komputer ribanya di meja dan menyambung kerjanya. Saya mencangkung di sudut counter, dan mengeluarkan tisu yang tersembunyi di dalam poket saya. Idea algoritma struktur data yang terlintas di pikiran semasa bekerja di ladang pada siang hari berkecamuk dalam kepala saya, dan saya tidak dapat menahan diri. Saya perlu menuliskannya sebelum saya lupa. Di sini, jika saya menggunakan 20 penunjuk dan mengalihkan dengan operasi bit. Saya tekun menulis kod dengan pen mata bola. Bunyi bising di sekeliling dan bau gerai makan lenyap, hanya ada saya dan kod. Apabila tisu itu dipenuhi dengan tulisan hitam, tiba-tiba bayang-bayang melintas. Cik Isabella. Terperanjat, saya mengangkat muka, dan Kenji berdiri di hadapan saya. Oh, sudah siap bayar ya? Maaf, saya sedang memikirkan perkara lain. Apabila saya tergesa-gesa coba berdiri, dia menunjuk ke tisu di tangan saya. Apa itu? Ah, ini bukan apa-apa. Cuma coretan. Saya segera menyembunyikan tisu itu di belakang saya. Muka saya terasa panas. Saya takut dia akan mentertawakan saya, seorang pekerja ladang ubi kentang, yang menulis formula di atas tisu gerai makan. Tetapi dia tidak berputus asa, jika tidak keberatan, boleh saya lihat sedikit. Saya tidak dapat menolak pandangan seriusnya. Dengan tangan menggeletar, saya menyerahkan tisu yang berkedut itu kepadanya. Dia mengambil tisu itu dan melihatnya dalam diam seketika, 1 menit, 2 menit, kesunyian berpanjangan. Hanya bunyi cengkerik di luar gerai makan yang kedengaran kuat pada waktu malam. Ekspresinya beransur-ansur menjadi serius. Dia mengerutkan kening dan memiringkan kepala. Saya pasti ada yang salah. Dia pasti pikir ia karut. Hati saya mengecut. Pada masa itu, dia mengangkat mukanya dan melihat saya. Matanya bergegar lebih daripada biasa. Ini, awak tulis sendiri ke? Ya. Saya mengaplikasikan apa yang saya lihat dalam buku, cuma saya jalankan dalam kepala tanpa kompilasi. Saya tidak ada komputer di rumah, jadi saya coba simulasi dalam imajinasi. Saya tidak tahu sama ada betul atau tidak. Maaf, jika salah. Apabila saya bertanya dengan berhati-hati, dia menggelengkan kepalanya dengan kuat. Tidak, bukan sahaja tidak salah, malah saya terkejut karena ia terlalu sempurna. Dokter penyelidik di syarikat kami pun tidak dapat menulis kod dari awal seperti ini tanpa perpustakaan. Tiada satupun operasi yang sia-sia. Logik ini sangat indah. Indah. Ia adalah kali pertama dalam hidup saya seseorang mengatakan impian saya, yang ditulis di atas cebisan tisu berminyak, itu indah. Sesuatu yang panas mengalir dari dada saya, dan penglihatan saya menjadi kabur. Isabella, awak bukan sepatutnya berada di tempat seperti ini. Bakat ini adalah anugerah Tuhan. Malam itu, Kenji tidak pulang serta-merta seperti biasa, sebaliknya duduk semula di tempatnya. Kemudian dia memanggil saya. Cik Isabella, boleh datang ke sini sebentar. Apabila saya mendekat, dia mengarahkan skrin komputer ribanya ke arah saya. Sebenarnya, sistem di tapak kami kini menghadapi masalah serius. Terdapat kesesakan di bahagian penerimaan data sensor,
dan pasukan sokongan ibu pejabat pun tidak dapat mencari puncanya. Jika tidak dapat diselesaikan menjelang esok pagi, operasi kilang akan terhenti. Dia kelihatan sangat tertekan. Saya pikir awak mungkin boleh menemuinya, boleh awak lihat sekali. Saya menelan air liur dengan gugup. Ia adalah sesuatu yang tidak masuk akal bagi saya, seorang pekerja gerai makan, untuk menyentuh sistem canggih syarikat besar Jepun. Namun, saya ingin membantunya. Tidak, saya ingin menyelamatkannya. Seperti dia menyelamatkan saya, biar saya coba. Saya duduk di hadapan komputer riba. Papan kekunci perak berkilauan. Sentuhan logam sejuk pada ujung jari saya membuatkan bulu roma saya meremang. Skrin dipenuhi dengan beribu-ribu baris kod. Walaupun strukturnya baru bagi saya, tata bahasa asasnya adalah bahasa yang telah saya tulis ratusan kali di atas tisu. Mata saya menatal skrin dengan pantas. Kompilasi dalam kepala saya mula berputar sepantas cahaya. Data dimasukkan, dan terkumpul di sini. Tunggu. Di sini benang-benang bertindih. Kira-kira 5 menit berlalu. Jari saya menunjuk ke satu bahagian di skrin. Di sini. Sudah jumpa. Kenji mendekatkan mukanya di sebelah saya. Jaraknya begitu dekat sehingga saya dapat merasakan hembusan nafasnya. Anda tidak boleh menggunakan delay di dalam while loop ini. Apabila isyarat sensor datang, ia terlepas gangguan karena delay. Itulah sebabnya data terkumpul dan terhenti. Tidak, itu saya masukkan untuk mengelakkan hingar. Hingar harus ditapis oleh perkakasan. Jika Anda memprosesnya seperti ini dalam perisian, pemprosesan massa nyata tidak dapat dilakukan. Jika Anda memadam fungsi delay ini dan menukarnya kepada kaedah semak bendera status, ia sepatutnya menyelesaikan masalah. Saya meletakkan tangan saya di atas papan kekunci tanpa izin, kat. Bunyi papan kekunci yang pantas bergema di gerai makan, saya berasa seperti seorang pianis. Saat saya membetulkan kod dan menekan butang build, ketika bar muat turun dipaparkan di skrin, kesunyian yang mencekik meliputi gerai makan itu. Saya dapat mendengar degupan jantung saya sendiri di telinga saya. Bagaimana jika saya salah? Bagaimana jika saya merosakkan proyeknya lagi? Sistem beroperasi normal. Bunyi notifikasi ringan kedengaran dari komputer riba. Kenji memeriksa graf pemantauan. Graf data yang berayun hebat kini menggambarkan garis lurus yang stabil seolah-olah penipuan. Berjaya. Kesesakan telah hilang sepenuhnya. Kelajuan pun jauh lebih pantas. Dia berseru dengan penuh kegembiraan sambil melihat saya. Pandangannya penuh dengan kekaguman, kegembiraan, dan keyakinan. Isabella, awak yang lakukannya. Awak telah menyelamatkan proyek kami. Dia tidak dapat menyembunyikan keterujaannya dan memeluk bahu saya. Secara tidak sengaja, mata kami bertentangan, dan di dalam matanya, saya melihat nilai diri saya buat kali pertama dalam hidup saya. Pada saat itu, saya diiktiraf sebagai pembangun yang berkebolehan, bukan sekadar pelayan berminyak. Jantung saya berdegup kencang seolah-olah akan pecah. Sejak hari itu, hubungan kami berubah secara halus. Pada petang keesokan harinya, Kenji membawa sebuah komputer riba nipis berwarna perak ke gerai makan. Saya pinjamkan. Jangan tulis di tisu lagi, mulai sekarang tulis di sini. Sejak hari itu, sudut meja di gerai makan itu menjadi kelas saya sendiri dan tempat pertemuan rahasia yang paling rahasia di dunia. Apabila pelanggan berkurangan, dia akan duduk di sebelah saya dan menunjukkan saya tren IT terkini Jepun dan dokumen teknikal. Saya menyerap pengetahuan seperti span menyerap air, bunyi papan kekunci yang klik-klik, dan tangan kami yang hampir bersentuhan di bawah cahaya monitor. Bahagian ini lebih efisien jika ditulis begini, setiap kali dia meletakkan tangannya di atas jari saya untuk membetulkan kod, saya terasa seperti sesak nafas.
Namun, masa yang paling saya nantikan setiap hari adalah pada jam 10 malam, apabila gerai makan ditutup. Malam di Venezuela yang kacau bilau itu berbahaya. Tembakan kadang-kadang kedengaran, dan ia adalah zona haram di mana perompak sering muncul. Kenji, yang mengetahui hal itu, sejak hari itu menjadi pemandu saya sendiri. Isabella, sudah habis kerja ya? Masuklah. SUV lamanya sentiasa menunggu di hadapan gerai makan dengan engine dihidupkan. Apabila saya membuka pintu tempat duduk penumpang dan masuk, dia condong ke arah saya dan memasang tali pinggang keselamatan saya. Wajahnya yang sangat dekat, bau sabun yang samar-samar dari bajunya, dan sentuhan tangannya semasa memasang tali pinggang. 3 saat itu terasa seperti 3 jam bagi saya, dan membuat saya berasa pening. Apabila pintu kereta ditutup, bunyi bising dan bahaya di luar lenyap, dan ia menjadi dunia kami berdua sahaja. Di dalam kereta, sentiasa ada musik Jepun yang tenang, dan hembusan penghawa dingin sangat selesa. Hari ini pasti penat, kan? Nah, ini. Dia menunjuk ke jus mangga sejuk yang sudah dibeli dan diletakkan di pemegang cawan. Kenji, saya dah kenyang kalau tengok Isabella minum. Apabila saya ketawa kecil dengan jenaka usiknya, dia turut ketawa. Mencuri pandang profilnya yang sedang ketawa adalah kegembiraan saya dalam perjalanan pulang. Tangannya yang memegang stering kasar tetapi meyakinkan. Apabila saya tertidur nyenyak di lampu isyarat, dia perlahan-lahan merendahkan volume musik dan mengarahkan hembusan penghawa dingin ke arah saya. Kadang-kadang, apabila kereta bergoyang di jalan yang tidak berturap, dia akan menghulurkan lengannya untuk menahan saya agar badan saya tidak bergoyang. Maaf, jalan buruk. Setiap kali lengannya menyentuh dada saya, jantung saya terasa seperti akan pecah, tetapi saya coba menyembunyikan kegelisahan itu dan hanya melihat keluar tingkap. Wajah saya yang terpantul di tingkap merah padam. 20 menit perjalanan pulang ke rumah. Perjalanan singkat itu bagaikan gula-gula manis yang diberikan pada akhir hari yang bagaikan neraka. Walaupun sudah pulang ke rumah, debaran itu tidak mudah hilang. Malam itu, saya membenamkan muka saya ke bantal dan berguling-guling untuk seketika dengan jantung yang berdebar. Saya terpaksa mengakui bahwa saya mungkin telah jatuh cinta dengan lelaki ini. Kami tidak melafazkan perkataan cinta, tetapi kami sudah beratus-ratus kali meluahkan perasaan kami melalui pandangan mata masing-masing. Apabila dia lewat kerana ada kerja, saya akan melihat ke arah pintu dengan resah, dan apabila dia masuk, senyuman yang tidak dapat saya sembunyikan akan terukir di wajah saya. Pelanggan gerai makan yang menjengkelkan maupun kemiskinan yang teruk tidak menjadi masalah pada saat itu. Dunia saya yang kelabu terasa seperti diwarnai sedikit demi sedikit oleh kehadirannya. Namun, kebahagiaan selalu singkat. Isabella, saya akan pulang ke Jepun minggu depan. Hati saya membeku mendengar kata-kata yang diucapkan dengan tenang olehnya sambil memegang stereng. Oh, begitu ke, tahniah. Saya memaksakan senyuman, tetapi air mata mula mengalir. Tempat duduk penumpang yang hangat ini, pandangan matanya yang lembut, semuanya akan berakhir. Walaupun sudah tiba di hadapan rumah, saya tidak dapat keluar dari kereta. Seolah-olah semuanya akan berakhir sebaik sahaja saya keluar. Jaga diri ya. Apabila saya meletakkan tangan saya di pemegang pintu, dia tergesa-gesa memegang tangan saya. Dia memandang saya tepat. Di dalam kereta yang sempit, jarak kami begitu dekat sehingga kami dapat mendengar hembusan nafas masing-masing. Saya tidak akan pulang seorang diri. Awak pun ikut saya ke Malaysia. Isabella, saya rasa saya akan menyesal seumur hidup jika saya meninggalkan awak di sini. Saya akan risau tentang awak setiap malam dan tidak dapat tidur. Pandangannya tulus, dan tangannya yang menggenggam erat hangat. Saya ingin melindungi bakat awak, dan juga diri awak sebagai seorang manusia. Mari pergi ke Malaysia dan belajar.
Saya akan menjadi penaja awak dan keluarga awak. Cadangan Kenji sangat sempurna, tetapi realitinya dingin. Saya merungut, saya tidak boleh pergi. Jika saya tiada, seluruh keluarga saya akan kelaparan. Ayah sakit pinggang dan tidak dapat bekerja di ladang, dan saya perlu mencari uang untuk obat dan yuran sekolah adik-beradik saya. Saya tidak boleh meninggalkan keluarga saya semata-mata untuk kebahagiaan saya sendiri. Kenji tidak berkata apa-apa kepada penolakan saya. Dia hanya menepuk bahu saya yang basah dalam diam. Keesokan paginya, Kenji, berpakaian sut, melawat rumah saya. Di halaman pondok usang, ayah duduk di tanah dan mengasingkan ubi kentang. Kenji tanpa ragu-ragu melutut di tanah itu, dan dengan bahasa Spanyol yang kekok tetapi jelas, dia berkata, "Ayah, berikan anak perempuan Anda kepada saya. Saya akan membawanya ke Malaysia dan membiarkannya belajar." Ayah meletakkan ubi kentang di tangannya dan berdiam diri seketika. Untuk membawa anak saya ke hujung dunia, ke negara asing yang tidak tahu bahasanya. Saya berjanji atas nyawa saya. Saya tidak akan membuat Isabella menangis, dan saya akan bertanggung jawab ke atas kehidupan keluarga Anda. Ayah memadamkan rokok yang sedang dihisap, kemudian menepuk bahu Kenji dengan tangannya yang kasar. "Pergilah. Bawa dia pergi. Tolong berikan dia kehidupan yang lebih baik, biarkan dia melupakan tempat neraka ini dan hidup dengan bermaruah di dunia yang luas." Mendengar kata-kata itu, saya dan ibu saling berpelukan dan menangis. Ibu mengeluarkan cincin lama yang dibawanya sebagai hantaran kawin dari laci dalam dan menggenggamnya ke tangan saya. "Bahagialah, nak, jangan risaukan kami. Cukup jika kamu bahagia. Anak yang baik." Pada hari keberangkatan, di hadapan pintu gerbang lapangan terbang, saya memeluk setiap ahli keluarga dengan wajah yang basah dengan air mata. Tangisan adik bongsu saya kedengaran dari belakang, tetapi saya tidak dapat menoleh. Saya takut jika saya menoleh, kaki saya akan kaku. Ketika pesawat memecut di landasan dan berlepas, Kenji menggenggam erat tangan saya yang sejuk. Dari sini bermulalah segalanya. Di hadapan awak hanya ada jalan berbunga. Percayalah pada saya. Saya menyandarkan kepala saya di bahunya dan memejamkan mata. Bersama bunyi enjin, tubuh saya terangkat ke udara, dan begitulah saya memulakan penerbangan panjang menuju Malaysia, negara peluang. Apakah realiti yang akan saya hadapi di sana? Adakah ia surga yang saya bayangkan? Atau adakah ia permulaan ujian lain? Setelah penerbangan panjang lebih 30 jam, pengumuman dalam pesawat bergema. "Para penumpang yang dihormati, pesawat kita kini sedang dalam proses pendaratan di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur." Apabila saya menaikkan tirai tingkap pesawat, lautan cahaya yang gemerlapan membanjiri pandangan saya. Ia adalah pemandangan yang sama sekali berbeza daripada bandar-bandar yang diselubungi kegelapan di Venezuela. Pemandangan malam Kuala Lumpur bagaikan kotak permata yang terbalik. Itulah pertemuan pertama saya dengan Malaysia. Apabila saya turun dari pesawat dan memasuki lobi ketibaan, saya kehilangan kata-kata. Lantai marmer yang bersih, siling aerodinamik yang canggih seperti bandar raya masa depan, dan yang paling penting, bau udaranya berbeza. Bukan bau minyak yang memuakkan atau bau sampah busuk, tetapi bau peradaban yang selesa dan canggih. "Ini betul-betul di bumi ke?" Kenji tersenyum dan memeluk bahu saya menjawab soalan saya. "Selamat datang ke Malaysia. Mulai hari ini, inilah rumah awak." Dalam perjalanan ke Kuala Lumpur dengan bas limosin lapangan terbang, saya melekapkan muka ke tingkap dan melihat pemandangan di luar. Jambatan besar melintasi sungai yang lebar, kondominium pencakar langit yang tidak berkesudahan, dan lampu jalan yang terang benderang seperti siang walaupun pada tengah malam. Ia adalah pemandangan yang tidak dapat dibayangkan di Venezuela. Bagi saya,
yang hidup dengan cahaya lilin kerana bekalan elektrik terputus. Malaysia bagaikan dunia 100 tahun di masa depan. Rumah Kenji adalah sebuah kondominium yang luas di Petaling Jaya, Kuala Lumpur. Apabila pintu depan dibuka, udara hangat menyelimuti saya. Saya pasang penghawa dingin. Di Malaysia, begini caranya kita memanaskan bilik. Sebaik sahaja saya menanggalkan kasut dan melangkah masuk, badan saya yang beku terasa cair dengan kehangatan. Air panas yang keluar serta-merta apabila pipe dibuka, suhu bilik yang boleh dilaraskan dengan satu butang. Semuanya seperti sihir, kenangan mengaut air berlumpur dari longkang di tepi ladang jagung berputar di kepala saya bagaikan imih bergerak. Saya melihat cermin bilik air dan bersumpah, saya tidak akan kembali ke lumpur itu lagi. Saya pasti akan berjaya dan berkongsi kehangatan ini dengan keluarga saya juga. Namun, perkara yang paling mengejutkan saya adalah sesuatu yang lain. Ia adalah kelajuan internet. Keesokan paginya, Kenji menyambungkan komputer riba saya ke Wi-Fi di ruang tamu. Internet adalah nyawa bagi seorang pembangun, kan? Cobalah. Dengan tangan menggeletar, saya membuka halaman Google. Sebaik sahaja saya menekan butang enter, screen berubah serta-merta. Saya tidak percaya mata saya. Di Venezuela, untuk membuka satu halaman carian sahaja memerlukan 1 menit, dan untuk memuat turun alat pembangunan 1 GB, saya perlu membiarkan komputer hidup selama 3 hari penuh dan berdoa. Tetapi di sini, muat turun selesai sebaik sahaja saya mengklik. Kenji, ini rosak ke. Nampaknya dah selesai semua muat turun. Haha, ini adalah garis gentian optik Malaysia, apa yang Isabella belajar selama beberapa tahun di Venezuela. Di sini awak boleh belajar semuanya dalam sebulan, kata-katanya benar. Infrastruktur yang hebat memberikan saya sayap. Saya belajar dengan tekun. Apabila Kenji pergi bekerja, saya menghabiskan 15 jam sehari di meja. Saya mendengar kuliah internet pada kelajuan 2 kali ganda, menganalisis kode sumber terbuka secara masa nyata, dan membaca dokumen teknikal terkini tanpa henti. Apabila lebuh raya maklumat dibuka, potensi terpendam yang terkunci dalam kepala saya mula meledak. Saya tidak boleh menyalahkan persekitaran lagi. Jika saya tidak berjaya dengan sokongan yang begitu sempurna, itu bermakna saya bodoh. Saya mengira-ngira masa makan dan makan nasi lemak atau roti canai dari kedai serbaneka sambil mengekot. Apabila Kenji pulang ke rumah, saya akan menunjukkan kode yang saya tulis hari itu dan berbangga seperti kanak-kanak. Lihat, saya telah menyelesaikan satu algoritma kecerdasan buatan hari ini. Setiap kali itu, Kenji akan membelai kepala saya sambil menunjukkan senyuman yang paling puas di dunia. Bagusnya, Isabella Kitani memang jenius. Satu lagi perkara yang mengejutkan saya ialah tahap keselamatan yang tinggi. Pada suatu malam, saya terkejut apabila Kenji berkata, "Jom pergi beli makanan, pukul 2 pagi. Bahaya kalau keluar, tidak mengapa. Ini bukan Venezuela. Percayalah pada saya dan ikutlah." Walaupun dipimpin tangannya keluar, saya terkejut melihat bayang-bayang di lorong dan berpegang pada lengan Kenji. Ini karena ketakutan tembakan atau perompak yang mungkin muncul telah meresap ke dalam tulang sumsum saya. Namun, apabila kami tiba di kedai serbaneka, saya terkejut. Seorang pelajar perempuan sedang makan mie segera seorang diri di kedai yang terang benderang. Orang ramai sedang berjoging sambil memakai fon telinga. Tiada siapa yang berhati-hati di belakang mereka, tiada siapa yang takut. Ini kebebasan. Saya baru tahu betapa besarnya kebebasan itu apabila saya datang ke Malaysia. Rasa mie segera cawan yang saya makan di bangku di hadapan kedai serbaneka malam itu adalah rasa kebebasan yang tidak akan saya lupakan seumur hidup. Begitulah, setahun berlalu. Berkat sokongan Kenji yang berdedikasi,
Kemahiran bahasa Melayu saya meningkat dengan pesat, dan kemahiran pembangunan saya sudah melebihi tahap profesional. Kenji membayar yuran sekolah bahasa Melayu saya dan membawa saya ke perpustakaan pada hujung minggu untuk membeli buku-buku teknikal. Dia adalah penaja saya, guru saya, dan suami terbaik saya. Akhirnya tiba masanya, ya. Pada suatu malam, Kenji menunjukkan saya satu iklan pekerjaan. Ia adalah pengumuman pengambilan pembangun berpengalaman untuk sebuah syarikat permulaan IT terkemuka di negara itu. Dengan kemampuan awak, sudah lebih dari cukup. Jangan lawan dengan kewarganegaraan atau kelulusan, lawan dengan kod saja. Ia ujian buta, jadi berbaloi untuk dicoba. Dengan hati yang berdebar, saya menyerahkan resume saya. Latar belakang pendidikan, lulusan Universiti Teknologi Kebangsaan Venezuela. Pengalaman kerja, bekerja di ladang ubi kentang dan gerai makan. Resume yang pasti akan ditolak oleh sesiapapun. Namun, di bahagian portfolio, saya melampirkan contoh algoritma pengoptimuman yang telah saya kumpulkan dan cipta daripada kod yang saya tulis selama ini. Impian yang saya tulis di atas tisu kini bersedia untuk diperkenalkan kepada dunia sebagai portfolio yang megah. Seminggu kemudian, saya menerima panggilan dari nomor yang tidak dikenali. Tahniah, Anda telah lulus saringan dokumen, sila datang untuk temu duga. Ia adalah satu keajaiban. Kenji memeluk saya dan melompat di tempatnya. Lihat, kan saya dah cakap awak boleh. Pada hari temu duga, saya berasa terintimidated apabila memasuki lobi bangunan yang canggih di Kuala Lumpur. Di ruang menunggu yang sunyi, pesaing-pesaing lain yang memakai suit cantik sedang duduk dengan wajah tegang. Saya seorang sahaja warga asing. Semua orang memandang saya sekilas dan berbisik-bisik. Kekosongan untuk warga asing ke Venezuela, bukan ke negara tudah bangkrut. Kata-kata tajam yang menusuk telinga saya menggenggam penumbuk erat. Saya akan tunjukkan apa yang saya asah di ladang ubi kentang, apa yang saya lukis di atas tisu. Tiba giliran saya, dan saya memasuki bilik temu duga. 3 orang penemu duga memandang saya dengan penuh minat atau dengan pandangan curiga. Cik Isabella, latar belakang Anda unik. Ada jurang dalam pengalaman Anda selepas tamat pengajian. Apa yang Anda lakukan selama tempoh ini? Itu adalah soalan yang paling saya risaukan. Saya menarik nafas dalam-dalam dan menjawab dalam bahasa Melayu yang masih kekok tetapi jelas. Iya, pada siang hari, saya bekerja di ladang ubi kentang, dan pada waktu malam, saya berkhidmat di gerai makan. Penemu duga terkejut. Ada juga yang tersenyum sinis. Jadi, Anda pasti sudah lupa sepenuhnya tentang pengekodan, kan? Teknologi sentiasa berkembang. Soalan menekan diajukan. Saya memandang mereka tepat dan menjawab. Tidak, saya tidak mempunyai komputer, jadi saya mengekod setiap hari di belakang resit yang dibuang pelanggan. Kompilasi itu ada di dalam kepala saya. Saya tidak pernah menjauhi kod walaupun sesaat. Bilik temu duga menjadi senyap. Penemu duga yang paling tinggi jawatannya di antara mereka membetulkan cermin matanya. Bercakap itu mudah. Bolehkah Anda buktikannya? Dia menyerahkan pen papan putih kepada saya. Pada masa ini, terdapat sedikit masalah dengan algoritma pemrosesan trafik pelayan syarikat kami. Sila tulis kod secara spontan di papan putih ini. Anda ada 10 menit. Ini adalah peluang. Saya mengambil pen dan berdiri di hadapan papan putih. Papan putih yang bersih. Bagi saya, ia sama seperti belakang resit gerai makan yang berminyak 2 tahun lalu. Saya memejamkan mata, dan bunyi bising gerai makan serta panasnya ladang ubi kentang kembali. Dan teknologi terkini Jepun yang saya pelajari tanpa henti dengan komputer riba yang dibeli Kenji bergabung dalam kepala saya. Mula,
Saya menulis kod tanpa henti. Hanya bunyi pen penanda mengetuk papan putih yang memenuhi kesunyian. Papan kod dipenuhi dengan formula dan kod yang kompleks. Bukan kaidah umum, tetapi gaya pengekodan lapar saya sendiri yang meminimumkan penggunaan memori. Ia adalah senjata saya sendiri, yang diasah dalam persekitaran yang serba kekurangan. Sudah selesai. Apabila saya meletakkan pen penanda, ekspresi penemu duga telah berubah. Nada sinis awal telah hilang, digantikan dengan kekaguman dan keterujaan. Bahagian ini, Anda menggunakan penunjuk 20 untuk melaksanakan KW secara langsung, tanpa menggunakan perpustakaan. Ya, di Venezuela, spesifikasi komputer rendah, dan menggunakan perpustakaan kadang-kadang menyebabkan kelewatan, jadi saya terbiasa melaksanakannya sendiri. Penemu duga tersenyum terkejut. Malah penyelidik utama kami yang berusia 10 tahun pun tidak akan menulis seperti ini karena ia menyusahkan. Hebatnya, semangat kelaparan bertemu dengan teknologi, ya. Selepas temu duga selesai, saya keluar dan kaki saya lemah, hampir terduduk. Kenji, yang menunggu dengan resah di lobi, bergegas ke arah saya apabila dia melihat saya, macam mana, berjaya ke. Saya memeluknya tanpa berkata apa-apa, dan menangis terseduh-seduh, berjaya atau tidak, itu tidak penting lagi. Saya hanya berasa puas karena telah memberikan segala yang saya ada, dan telah membuktikan kemampuan saya di pentas Malaysia. Kenji membelai belakang saya dan berkata, tahniah atas usaha keras awak. Walau apapun hasilnya, bagi saya, awak sudah lulus cemerlang. 3 hari kemudian, ketika saya sedang membasuh pinggan di rumah, telepon berdering. Tahniah, Cik Isabella. Anda telah lulus ujian akhir. Bolehkah Anda mula bekerja minggu depan? Ya, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Saya menutup telepon, berlari ke arah Kenji di ruang tamu, dan memeluknya. Kenji, saya berjaya. Kenji mengangkat saya dengan mudah dan berputar, kan saya dah cakap. Awak boleh. Kita berjaya. Kami berpelukan dan menari. Air mata kebimbangan yang mengalir ketika meninggalkan Venezuela kini berubah menjadi air mata kegembiraan yang membasahi pipi saya. Pemandangan malam Malaysia yang kelihatan dari tingkap bersinar lebih indah daripada biasa. Ia adalah saat di mana gadis ladang ubi kentang menggantung kad pekerja syarikat IT Malaysia di lehernya. Namun, kegembiraan itu tidak lama. Ujian bermula dari hari pertama saya bekerja. Monitor duiskrin terkini dan kerusi ergonomik yang diletakkan di meja saya pada hari pertama saya bekerja memang seperti impian, tetapi pandangan rakan sekerja saya dingin. Pekerja baru ke. Bagaimana warga asing boleh masuk? Dia faham bahasa ke? Bukankah kita kena ajar dia semuanya? Bisikan-bisikan kedengaran dari bilik pantry. Saya berpura-pura tidak mendengar dan membancuh kopi, tetapi tangan saya menggeletar. Dalam mesyuarat, istilah teknikal terlalu cepat untuk saya fahami, dan saya sering melakukan kesilapan karena perbezaan budaya. Mungkin saya memang tidak mampu, saya hanya beban di sini. Setiap kali saya berasa rendah diri, saya akan duduk di tandas dan menangis tanpa suara. Kemudian saya kembali ke meja dan menawarkan diri untuk bekerja lebih masa. Di pejabat yang kosong selepas semua orang pulang, saya tinggal sehingga jam 11 malam, menganalisis kod orang lain dan menyalin dokumen teknikal bahasa Melayu. Saya tidak boleh mengecewakan Kenji. Saya tidak boleh mengecewakan keluarga saya. Pada suatu hari, kecemasan berlaku dalam proyek pasukan. Aplikasi yang hampir dilancarkan mengalami pepijat kebocoran memori yang kritikal. Ketua pasukan dan semua pembangun kanan berusaha mencari puncanya, tetapi tidak berjaya, dan semua orang berasa geram. Sial. Kat mana bocor nih, kalau tak jumpa, tak boleh lancar. Ketegangan meliputi pejabat, saya dengan berhati-hati membuka file log,
Di antara beribu-ribu baris log, terdapat corak yang saya kenali. Corak yang telah saya tulis dan padam. Pikirkan berulang kali. Ketua pasukan. Apabila saya mengangkat tangan, semua pandangan tertumpu kepada saya. Bolehkah saya lihat sekali? Nampaknya ada memori yang tidak dilepaskan dalam fungsi pemrosesan email di baris ke-32. Ketua pasukan separuh percaya memeriksa kod. Dan kurang dari 1 menit. Betul. Macam mana awak jumpa? Semua orang terlepas pandang, suara kagum kedengaran di pejabat. Rakan sekerja berkumpul di meja saya. Isabella, hebatlah. Daya pemerhatiannya luar biasa. Maafkan saya. Selama ini saya salah faham, Anda memang berbakat. Sejak hari itu, pandangan rakan sekerja saya terhadap saya berubah. Saya diiktiraf sebagai rakan sekerja yang berkebolehan, bukan sekadar warga asing yang baru masuk. Langkah saya pulang terasa ringan seperti berjalan di atas awan. Dan akhirnya, sebulan selepas saya mula bekerja, hari gaji pertama yang ditunggu-tunggu tiba. Semasa waktu makan tengah hari, notifikasi diterima pada aplikasi bank telepon pintar saya. Deposit R1000. Saya hampir sesak nafas melihat angka itu. Gaji sebulan saya digerai makan di Venezuela, termasuk bekerja di ladang ubi kentang, hanyalah Rm100. Namun, gaji pertama saya di Malaysia adalah Rm10.000, jumlah yang tidak dapat saya perolehi selama 10 tahun di kampung halaman tanpa menggunakan sesen pun, kini didepositkan dalam masa sebulan sahaja. Saya bergelumang dalam dilema gembira tentang bagaimana untuk menggunakan uang ini. Perkara pertama yang terlintas di pikiran adalah ibu bapa di kampung halaman, tetapi saya ingin mengutamakan keluarga di Malaysia yang telah menyokong saya. Semasa waktu makan tengah hari, saya berlari ke pusat membeli belah di hadapan syarikat. Perkara pertama yang saya beli adalah jaket musim sejuk untuk suami saya, Kenji. Suami saya, yang telah menahan diri dengan sehelai jaket lama yang lusuh selama setahun ini untuk menjaga saya. Setiap kali melihat belakangnya yang lusuh itu, hati saya sakit, tetapi kini saya dapat membelikannya jaket musim sejuk jenama mewah dengan uang yang saya perolehi. Dan saya juga menyediakan jaket musim sejuk dan sampul uang saku untuk ibu bapa mertua saya. Saya tidak dapat melupakan pelukan hangat ibu mertua yang memeluk menantu warga asing yang serba kekurangan itu seperti anak kandungnya sendiri, dengan berkata, pasti susah datang dari negara jauh. Selepas kerja, saya singgah di rumah mertua bersama suami dan memberikan hadiah itu. Apa nih? Kamu pun bukan banyak duit, kenapa beli barang mahal macam nih? Ibu mertua saya mengusap jaket musim sejuk itu, dan bersuara gembira seperti kanak-kanak, tetapi pada masa yang sama, dia kelihatan serba salah. Ibu, ayah, terima kasih kerana menerima saya sebagai menantu yang tidak berpengalaman. Ini adalah uang gaji pertama saya, sila pakai ini untuk musim sejuk tahun ini. Apabila saya menyampaikan kata-kata itu dengan ikhlas dalam bahasa Melayu yang kekok dan memberikan sampul uang saku, bapa mertua yang pendiam itu pun berdehem dan matanya merah. Menantu dah cari duit, bagi uang saku pula, terima kasih, nak. Kenji kita nih dapat menantu yang baik. Malam itu, makan malam bersama keluarga mertua terasa lebih hangat dan mengenyangkan daripada mana-mana hidangan mewah di dunia. Lewat malam setelah pulang ke rumah, saya mengirim Rm3.000, mengikut kemampuan sebenar, kepada keluarga saya di Venezuela daripada baki gaji. Sebaik sahaja saya menekan butang sen, saya membuat panggilan video kepada ibu di rumah. Ibu, saya dah dapat gaji pertama. Saya dah hantar Me3.000 tahu. Maaf tak dapat hantar duit selama ni. Sebelum saya selesai bercakap, ibu di hujung talian menangis. Isabella, terima kasih banyak-banyak, tapi
Ibu melihat ayah di sebelahnya dan teragak-agak. Sebenarnya, Kenji sudah hantar duit belanja setiap bulan selama ini. Apa maksudnya? Dia cakap supaya kamu tak risau masa belajar di Malaysia, jadi Kenji hantar Rm1.500 setiap bulan. Dia suruh kami jangan cakap apa-apa kat kamu sebab takut kamu rasa bersalah, jadi kami tak cakap apa-apa. Ayah tampil di hadapan skrin dan mengesat air mata dengan belakang tangannya. Isabella, kamu betul-betul jumpa suami yang baik. Kalau menantu tak ada, kita dah lama kebuluran. Yuran sekolah adik-beradik kamu pun menantu yang bayar semua. Saya terpinga-pinga memutuskan panggilan dan melihat Kenji yang duduk di sebelah saya. Dia menonton televisi seolah-olah tidak tahu apa-apa. Kenji. Kenapa, ibu bapak awak cakap apa-apa? Kenapa awak tak cakap kat saya? Kenapa awak tanggung semua sorang-sorang macam orang bodoh? Apabila saya bertanya dengan suara terketar-ketar, Kenji akhirnya menggaru belakang kepalanya dengan janggal. Makcik dah cerita ya. Bukan hal besar pun. Saya risau awak tak boleh fokus belajar. Rm1.500 tu kan hampir semua duit saku Kenji. Awak tak beli baju pun satu pun. Saya memeluk suami saya di tempat itu dan menangis terseduh-seduh. Rm1.500 itu adalah jumlah yang cukup untuk hidup lebih dari setahun di Venezuela. Sementara saya belajar tanpa sebarang kebimbangan dan bersedia untuk mencari pekerjaan, suami saya dengan senyap telah menampung kehidupan keluarga saya. Maafkan saya, dan terima kasih. Saya akan balas budi awak seumur hidup. Saya akan berbakti sepenuhnya kepada Kenji. Kenji membelai belakang saya dan berkata dengan lembut, tak perlu balas budi pun. Ibu bapak awak adalah ibu bapak saya juga. Keluarga tak kira-kira macam tu. Saya dah rasa terbalas semua nih bila awak dapat kerja bagus macam nih dan bawa balik gaji pertama. Malam itu, saya memeluk suami dan melihat keluar tingkap. Pemandangan malam Kuala Lumpur bersinar seperti bintang. Keajaiban seorang gadis ladang ubi kentang yang berpendapatan Rm100 sebulan kini menjadi pembangun berpendapatan Rm1.2 juta setahun di Malaysia, dan yang paling penting, berkahwin dengan lelaki paling baik di dunia. Kini tiba giliran saya untuk memulakan keajaiban itu. Untuk membalas cinta Kenji dan Malaysia 100 kali ganda, malam itu saya bersumpah. Saya akan berusaha lebih keras di syarikat. Dalam setahun, 2 tahun, 3 tahun, saya akan menjadi pembangun yang tidak boleh diabaikan oleh sesiapapun dan meringankan beban suami saya. Untuk ibu bapak di kampung halaman, saya akan berjaya sehingga dapat menghantar bukan sahaja uang belanja, tetapi juga impian. Gaji pertama bukanlah pengakhiran. Impian Malaysia saya yang sebenar baru bermula. Sejak menerima gaji pertama, hari-hari saya menjadi lebih sibuk. Di syarikat, saya senyap tetapi berubah dengan pasti. Saya tidak dapat bercakap panjang lebar dalam mesyuarat, tetapi kot yang saya cipta lebih fasih daripada sesiapapun. Fungsi ini stabil. Bahagian ini dipercepatkan. Kecacatan selepas pelancaran berkurangan. Kata-kata seperti itu mula dikaitkan dengan nama saya satu demi satu. Lama-kelamaan, apabila ada soalan di sembang pasukan, semua orang akan menunggu jawaban saya. Seseorang akan berkata, jika Isabella senior yang lihat, pasti cepat jumpa, dan kata-kata itu menjadi seperti lencana kecil bagi saya. Beberapa tahun selepas bekerja, syarikat mula memberikan saya tanggung jawab yang lebih besar. Saya diberikan tugas seperti mereka bentuk modul teras untuk perkhidmatan penting dan melatih pembangun baru. Saya, yang dulunya menulis kod di atas tisu di sudut gerai makan, kini berada dalam kedudukan untuk meninjau kod orang lain dan memberikan nasihat. Perubahan itu aneh tetapi membanggakan. Pendapatan saya juga meningkat dengan ketara.
Pada mulanya, melihat angka yang dicetak pada buku akaun membuatkan saya tidak percaya dan sesak nafas, tetapi seiring berjalannya waktu, makna uang berubah, uang menjadi peluang. Uang yang saya hantar ke rumah bukan sahaja untuk perbelanjaan harian, tetapi juga membina asas untuk keluarga saya bangkit semula. Ayah saya di Venezuela, yang bekerja walaupun sakit pinggang, kini dapat mengupah pekerja, dan ibu saya dapat membeli obat di farmasi tanpa perlu risau tentang harga. Adik-beradik saya tidak lagi menangis karena iuran sekolah, dan udara putus asa yang kedengaran dari ujung talian video perlahan-lahan hilang. Ayah berkata di telepon, "Isabella, berkat kamu, ayah dapat pasang sistem pengairan di ladang lagi. Nanti dapat tanam ubi kentang yang bagus lagi." Satu kata itu membuatkan saya rasa semua usaha saya tidak sia-sia, dan akhirnya, nama saya dipanggil lagi dengan lantang di syarikat. "Tahniah atas kenaikan pangkat Anda." Pada saat kata-kata itu kedengaran, saya berasa gembira tetapi juga pelik. Ini karena sebelum kegembiraan, wajah yang saya kenali terlintas di pikiran. Tangan saya yang kapalan karena tanah terbakar di Venezuela, tangan saya yang mengutip tulang ayam yang jatuh di lantai gerai makan. Dan pandangan suami saya yang pertama kali menggenggam tangan itu, hati saya sebak. Pada hari saya naik pangkat dan pulang ke rumah, saya berkata kepada suami, "Kenji, mulai sekarang, saya akan benar-benar membahagiakan awak." Suami saya seperti biasa tidak berkata apa-apa yang berlebihan. Sebaliknya, dia menggenggam tangan saya dan menyediakan makan malam yang hangat. Beberapa bulan kemudian, pada suatu hari, saya merasakan perubahan pada tubuh saya. Saya pikir ia hanya karena penat, tetapi keletihan itu entah bagaimana berbeza daripada biasa. Bau kopi yang saya suka terasa tidak menyenangkan, dan saya cepat mengah hanya dengan menaiki tangga. Walaupun saya rasa pelik, jauh di lubuk hati saya sentiasa berdebar. Perasaan mungkinkah, dan tak mungkin silih berganti berpuluh-puluh kali sehari. Dan pada suatu malam, saya berdiri terpaku di bilik air dengan alat ujian kehamilan di tangan. Pada saat dua garisan merah muncul di tingkap kecil, saya tidak dapat mengeluarkan suara. Tangan saya menggeletar, dan air mata menghalang penglihatan saya. Wajah saya di cermin, saya tidak tahu sama ada saya ketawa atau menangis. Saya akan jadi ibu. Saya pergi ke ruang tamu dan menunjukkan alat ujian kehamilan itu kepada suami, dan dia menunjukkan ekspresi yang sama seperti saya. Setelah berdiri diam seketika, kami akhirnya berpelukan dan menangis senyap. Kata-kata tidak diperlukan. Apabila saya pertama kali pergi ke hospital, saya sekali lagi terkejut dengan sistem perubatan Malaysia. Apabila saya menjalani ujian ultrasound, saya melihat jantung kecil berdenyut di skrin. Dokter menerangkan dengan ramah, dan kos pemeriksaan dilindungi oleh insurans kesehatan. Di Venezuela, mengetuk pintu hospital itu sendiri adalah menakutkan, tetapi di sini, hakikat bahwa jadwal pemeriksaan berkala telah ditetapkan memberikan saya ketenangan jiwa. Apabila perut saya semakin membesar, rekan-rekan sekerja saya satu persatu mengucapkan tahniah. Ketua pasukan berkata, "Tolong beritahu jadwal kuti bersalin awal-awal ya. Pasukan akan bersedia lebih awal." Dan rekan-rekan sekerja berkata, "Jika Anda kembali bekerja, kami akan bantu." Setiap perkataan itu sangat bermakna. Di Venezuela, kehamilan mungkin bermakna beban, tetapi di Malaysia, hakikat bahwa ia dilindungi sebagai hak yang sewajarnya masih terasa aneh bagi saya. Apabila tarikh jangkaan bersalin semakin hampir, saya membuat panggilan video kepada ibu mertua dan ibu kandung saya. Ibu mertua berkata, "Nanti Mak pasti datang hospital untuk lihat cucu ya." Dan ibu kandung saya di ujung talian menangis melihat perut saya di skrin. "Isabella, kamu akan jadi ibu. Bayi saya akan melahirkan bayi." Dan akhirnya,
bayi saya lahir. Seorang bayi perempuan. Apabila saya pertama kali memeluk anak perempuan saya di bilik bersalin, saya kehilangan kata-kata. Pada saat tangan kecil yang hangat menggenggam jari saya, air mata mengalir dengan emosi yang baru pertama kali saya rasakan. Saya tidak percaya bahwa nyawa kecil ini berada di dalam pelukan saya. Suami dan bapak mertua menamakan dia Yui, yang bermaksud orang yang memiliki cita-cita. Suami saya menangis lebih banyak daripada saya di luar bilik bersalin. Tahniah, tahniah banyak-banyak. Mengapa kata-kata itu begitu bermakna? Selepas Kuti bersalin, saya memohon Kuti menjaga anak, sesuatu yang tidak dapat dibayangkan di Venezuela. Perasaan stabil karena ada tempat untuk kembali walaupun selepas melahirkan bayi adalah kemewahan pertama yang saya rasakan. Penjagaan anak lebih sukar daripada yang saya bayangkan. Pada waktu malam, saya bangun setiap 3 jam, dan pada siang hari, walaupun saya terjaga, kepala saya terasa pening. Namun, di tengah-tengah keletihan itu, saya bahagia. Apabila Yui tidur di pelukan saya, apabila saya mendengar dengkuran kecilnya, apabila dia pertama kali memanggil saya mama, saat-saat itu terkumpul menjadi kenangan paling hangat dalam hidup saya. Suami saya membantu menyediakan susu botol setiap malam, dan ibu mertua datang menghantar lauk pauk seminggu sekali. Jangan coba lakukan semuanya seorang diri, kami kan ada. Kata-kata ibu mertua itulah yang menyokong saya agar tidak tumbang. Dan akhirnya, hari saya kembali bekerja tiba. Walaupun semasa mesyuarat, wajah Yui sentiasa berlegar-legar di pikiran saya. Namun, saya tidak putus asa, karena saya kini seorang ibu. Ahli pasukan menyambut kepulangan saya dengan hangat. Isabella, lama tak jumpa. Boleh saya tanya soalan yang saya nak tanya selama ini? Ada yang menguruskan kerja yang terkumpul semasa saya tiada, dan ada yang bertanya, pasti susah bekerja sambil menjaga anak, kan? Saya pun begitu juga dulu. Pada masa itulah saya akhirnya sadar. Apa yang saya perolehi di Malaysia bukan sahaja uang, tetapi juga kasih sayang orang ramai. Kini, saya masih sibuk seperti biasa. Pada waktu pagi, saya membangunkan suami dan Yui, bersarapan, pergi bekerja keras di syarikat, dan apabila pulang ke rumah, saya menjaga Yui lagi. Pada hujung minggu, kami sekeluarga pergi berkelah berdekatan atau ke pusat membeli belah, dan kadang-kadang singgah di rumah mertua untuk makan. Hari-hari yang sibuk sehingga kadang-kadang membuatkan saya pening. Namun, kehidupan seharian ini sangat berharga bagi saya. Karena saya tahu bahwa kehidupan seharian ini bukanlah sesuatu yang boleh diambil mudah. Ketika saya bercucuk tanam di ladang ubi kentang di Venezuela, saya tidak suka perkataan esok. Karena esok pasti akan lapar lagi, esok pasti elektrik akan terputus lagi, dan esok tiada apa-apa yang akan berubah. Namun, di Malaysia saya belajar bahwa esok mungkin akan lebih baik daripada hari ini. Bahwa usaha tidak akan mengkhianati, dan bahwa jika kita berganding tangan dengan seseorang, kita boleh pergi ke tempat yang tidak dapat kita pergi seorang diri. Kini saya mempunyai impian baru, untuk menjemput keluarga saya di Venezuela ke Malaysia, untuk membiarkan mereka berjalan di jalan raya dengan selamat walaupun pada waktu malam, dan untuk membiarkan mereka mengalami sendiri rawatan perubatan bertaraf dunia di hospital. Untuk membiarkan adik-beradik saya berkata, esok nak buat apa ya? Dan bukannya esok oke ke, impian itu masih terasa jauh. Namun, saya tahu bahwa apa yang kelihatan mustahil pun, jika kita melangkah setapak demi setapak, suatu hari nanti kita akan sampai. Karena saya sendiri adalah buktinya, saya Isabella, seorang ibu bekerja yang bangga, bekerja, mencintai, dan membesarkan anak di Malaysia. Dan impian Malaysia saya berterusan, sehingga hari ini. Bagaimana kisah Isabella, yang datang dari Venezuela, hari ini?
Jika Anda menyukai cerita ini, sila langgan saluran, berikan suka, dan aktifkan notifikasi untuk mendengar lebih banyak kisah inspirasi.